Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bila Allah Taala sebut dalam Quran dibagi satu perumpamaan perbandingan. Wa masalan kalimatan tayyibatan kasajaratin tayyibatin asluha sabitun wa faruha fis sama. Perumpamaan pohon yang teguh pokok yang kuat ialah kerana akarnya yang kuat yang kukuh di mana pohon itu kata Allah akarnya menjulang ke dalam tanah terbenam dalam tanah dahannya merimbun di udara apa maknanya apapun yang paling penting dalam kehidupan kita ialah asas mesti kukuh mesti betul foundation mesti kuat kalau foundation dia rosak bangunan akan sengit akan rosak Islam datang bukan nak membetulkan masalah ranting sebab ranting Tuhan bagi akal pada manusia urus Soal cabang soal ranting Tapi asas mesti betul dulu Dasar mesti betul dulu Dalam politik ada dasar dia Dalam ekonomi ada dasar dia Dalam pentadbiran Apa sahaja Mesti ada dasar yang betul Dalam ilmu Islam Ini dipanggil fardu'ain Dalam konteks ilmu Tak boleh tidak mesti kita tahu Supaya Kalau asas ni tak betul maka semua tidak akan betul. Tetapi Islam sebagai suatu ajaran yang diturun oleh Allah Subhanahu Wa Taala tidak meletakkan keistimewaan kepada bangsa sebab bangsa Tuhan yang tentu bukan kita yang yang buat. Rakan-rakan kita daripada India dia bukan minta lahir sebagai India. Saya orang Melayu bukan minta lahir sebagai Melayu. Cina tidak diminta lahir sebagai Cina yang menentukan bangsa Allah Tuhan. Dia yang menentukan bangsa. Sebab itu dalam konsep Islam, tidak ada kemuliaan pada bangsa. Cinta pada bangsa itu fitrah semua manusia. Tetapi kemuliaan tidak duduk pada bangsa. Sebab itu, walaupun Nabi Muhammad bangsa Arab, sahabat dia bukan Arab. Syuhad al-Rumi orang Rum. Tukar azan Nabi. Bila berrabah al-Habshi orang Habsyah orang Ethiopia. Ya. Yeah. Demikian juga Salman. Salman orang Iran bukan orang Arab. Dan Nabi sebut tak ada kelebihan la fadla li arabin ala ajamiyin wala abyadu al aswa illa taqwa. Tak ada kelebihan bangsa Arab berbanding bukan bangsa Arab. Tak ada kelebihan kulit putih berbanding kulit hitam. Yang lebih ialah takwa. Takwa semua orang boleh dapat takwa. Jadi sebab itu bila kita bicarakan soal kepimpinan, dia benda yang basic yang paling penting. Kita kena faham apa syarat kita nak pilih pemimpin. Kita ada syarat kita. Apa sifat pemimpin yang kita nak pilih? Mesti melengkapi syarat-syarat tersebut. Dalam Islam ada dua syarat utama. Ya. Yang pertama, kemampuan dalam mengatur dalam melaksanakan tanggungjawab. Yang kedua, dia seorang yang amanah dengan Tuhannya. Nasai dia akan amanah dengan rakyatnya. Sebab itu kalau kita lihat, bila di India, Mahatma Gandhi jadi pemimpin. Ya. Dia, dia lahir di kalangan rakyat. Rakyat mengangkat dia. Kenapa? Kerana keyakinan rakyat pada dia. Di Kelantan, bila Anmar Hun Tok Guni Aziz jadi pemimpin. Di peringkat awal, orang seram macam-macam. Mana boleh Tok Gu jadi pemimpin, mana boleh... Ya, pakai serban jadi pimpin nak pimpin ni bukan pakaian otak bukan baju yang nak memimpin jangan tertipu dengan orang pakai kot pakai tai kadang-kadang besar pada sejadah tapi otaknya tak ada ya Yang nak memimpin ni ialah akal manusia. Sebab itu kata Marun Tukuk Yang paling penting ialah kita amanah. Kita jujur. Jangan khianat. Sebab itu bila kita pilih pemimpin, sewaktu Nabi wafat sebagai contoh. Walaupun yang, yang wafat ni Rasulullah Sahabat-sahabat utama Tidak urus jenazah Rasulullah Mana pergi Sena Baka As-Siddiq Sena Umar Al-Khattab Sena Osman bin Affan Ali bin Abi Talib Ali bersama jenazah Nabi Tapi yang lain-lain Sahabat-sahabat utama Mereka tinggal jenazah Nabi Mereka berhimpun di mana? Di Darun Nadwa Untuk apa himpun di situ? Jenazah Nabi belum ke bumi Nak pilih pemimpin Pentingnya memilih pemimpin dan kita tuan-tuan sekalian Diberi peluang untuk pilih pemimpin Dalam konteks negara Malaysia Kita tahu bahawa tidak ada satu parti Yang boleh memerintah sendiri Satu masa dulu UMNO Barisan Nasional Dominasi sangat kuat Hari ini tak ada yeah. Pilihan ke-14 menyaksikan bagaimana UMNO Barisan Nasional Mula Jatuh yeah. Hilang kekuatan pada waktu itu kita melihat perlunya kekuatan undi terah ataupun kor di kalangan rakyat mesti diperkukuh macam disebut oleh Tansi Anwar Musa tadi. Sebab tu kita jumpa hadis Nabi, Nabi kata al aimmatu min quraishin. Pilih pemimpin kamu di kalangan bangsa Quraisy. Kenapa bangsa Quraisy? Karena dia kaum yang paling dominasi dalam masyarakat Mekah. Supaya kau ini jadi teras. Barulah boleh kita jamin keadilan kepada semua kau-kau yang lain. Sebab itu, pada waktu itu, pas kita buat keputusan, kita bantu bersama rakan kita daripada barisan nasional. Dalam pelak kecil, hampir 10 pelak kecil, kita tolong satu, satu, satu. Kita bantu Barisan Nasional pada masa itu Karena menganggap bahawa Kekuatan ini mesti kita bina Siapa kemuncaknya Pelayar Parlimen di Kemera Highland ya. Kita buat keputusan Pas tak bertanding Tarik DI Beri laluan pada AMNO Barisan Nasional Untuk bertanding Pas menyokong Barisan Nasional Bukan mudah tuan-tuan ya. Saya turun kempen di Cameron Highland bukan mudah nak minta orang PAS sokong AMNO sokong Barisan Nasional tapi kalau kita melihat bahawa perlunya muafakat ini macam disebut sebut tadi bagaimana akhirnya kita setuju membentuk suatu muafakat politik yang kita namakan muafakat nasional setuju menerima parti-parti bersama tapi AMNO ni bila dia rasa kuat dia mula Naik tocang ya. Tindakan yang dibuat mula-mula Tukar Menteri Besar Johor Lepas tu tukar Ketua Menteri Melaka Daripada Bersatu kepada UMNO Kita sama-sama dalam kerajaan pada waktu itu Berpindah ke Perak Tarik sokongan kepada Parti Bersatu Ya Kemudian tarik sokongan 15 ahli parlimen tarik sokongan pada Tan Sri Muhyiddin Yassin. Tonton tengok dia punya pattern dia. Sebelum pilihan raya saya dengan presiden jumpa presiden AMNO dan timbalan presiden AMNO. Untuk penyatuan ummah ini. Tiga tahun naik turun merayu minta Umat ini perlu ada kekuatan. Perlu ada kesatuan. Tak boleh kita biarkan perpecahan. DAP berjaya memecahkan PAS. Bila mana sekumpulan dalam PAS keluar pada PAS. Membentuk parti. Amanah. PAN. Menyerang PAS. Backup DAP. Hari ini kalau kita serang DAP, yang jawabnya bukan DAP. Yang jawabnya ialah PAN. Parti Amanah. Membela DAP. Sehingga UMNO Cukup-cukuplah jangan jadi pembela bagi membantu kekuatan PS di Negeri Sembilan. Kalau tak tak jaga tuan-tuan sekalian, bukan UMNO yang akan kuat, bukan Barisan Nasional. Ia akan berlaku dalam pilihan ini, kalau tidak dijaga, yang kuat ialah memperkukuhkan Pakatan Harapan Negeri Sembilan di Epidemi Negeri Sembilan. UMNO makin melemah. Macam disebut tadi lah, Pernah satu masa di Pulau Pinang UMNO menang 19 kursi Gerakan 18 kursi pada masa itu Hari ini 6 kursi Di Selangor sebagai contoh Kita bentuk kerajaan dalam kerajaan yang ada hari ini UMNO masih dianggap sebagai pembangkang Kita pembangkang dalam, dalam Dewan Negeri Selangor Sebelum dibuat apa? Sebab itu bagi kita Perlu kita lihat Bukan hanya untuk masa, masa singkat ini Tapi jangka masa jauh ke mana sebenarnya kita nak bawa negara ya. sebab tu kalau kita meniti apa yang digambarkan dengan isu-isu semasa yang berlaku harapan besar rakyat sepatutnya bila dah bentuk kerajaan laksanakan tanggungjawab janji supaya kos hidup rakyat dapat diturunkan rakyat menanti mana yang jelasnya kos hidup makin meningkat harga barang makin naik Ya. Yeah. Nilai duit kita makin merudum. Janji-janji masih lagi tak ditunaikan. Ya. Yeah. Rakyat tunggu harga barang turun. Bukan naik lembu. Ya. Yeah. Bukan naik bersikap dalam pejabat. Bukan serang. Pembangkang dengan pelbagai ucapan-ucapan yang saya dengar macam disebut oleh Tan Sri Danul Musa tadi. Ya. Yeah. Tuan-tuan sekalian Sebab itu bagi kita Cabaran besar yang ada depan kita sekarang Ialah bagaimana untuk memperkasakan agenda ini Ya yeah. Karena terkadang Dalam kita menyusun sesuatu agenda Kematangan Dalam tindakan perpolitik negara kita Alhamdulillah Ya yeah. Walaupun saya tahu bahawa Sebahagian rakan kita bimbang Dengan kebangkitan PAS bukan mudah tuan-tuan sekalian nak meyakinkan masyarakat tentang PAS memilih jalan demokrasi kita masuk pilihan raya bertanding pilihan raya sebab PAS ni parti Islam ada orang sensitif dilihat bahawa ini gelombang hijau yang membahayakan yang mengancam negara sampai ada yang kata kalau sekiranya Perikatan Nasional, memerintah, ugama-ugama lain, tokong-tokong akan tumbang dan sebagainya, akan dimusnahkan. Kuih-kuih akan dimusnahkan. Ini usaha bukan baru, tuan sekalian. Berapa kali pah dilabelkan sebagai Taliban. Kita kata pergi tengok di Kelantan. Ya. Yeah. Zaman sekarang, jangan kita hanya bicara tapi tanpa kita bawa sesuatu. Tengok. PAH memerintah Kelantan dengan single party. Tak bergantung pada parti-parti lain Dua per tiga majoriti kita Tengok bagaimana kehidupan masyarakat India Masyarakat Siam di Kelantan Kehidupan beragama di Kelantan ya. Sebab itu bila mereka tengok Patung Buddha yang besar Yang berdiri, yang duduk, yang baring ya. Tanpa diganggu, kehidupan mereka bebas. Bukan baru. 30 tahun lebih kita merintah Kelantan. Hari ini bila sebahagian pimpinan PAS berada dalam kerajaan negeri daripada Kelantan, Terengganu, Kedah, Perlis. Dipimpin oleh PAS. Di peringkat kerajaan persekutuan. PAS pernah berada dalam jawatan menteri di peringkat persekutuan. Rakyat boleh menilai. Sebab itu bagi kita, keputusan bau-bau ini ialah keputusan hasil daripada keyakinan. Betul kata Nabi Muhammad SAW, Naja'a walu hazil ummah bil yaqini wa zuhdi. Umat ini akan berjaya, generasi awal berjaya disebabkan mereka yakin. Prosesnya ialah benar keyakinan. Saya tahu negeri sembilan agak luar biasa unik. Dalam pilihan raya baru ini, perlis kita sapu bersih parlimen. Kedah, Selangor. Tapi mari negeri sembilan, tak jadi. Melaka. Walaupun baru pilihan raya negeri Melaka, Perikatan Nasional tidak mencapai kemenangan hebat. Tapi baru-baru ini kita menyaksikan bagaimana dalam pilihan raya umum, Melaka juga melakukan perubahan besar. Orang negeri sembilan ialah orang yang merhati tengok. Ya, maklumlah, ubah sembilan negeri. Bukan mudah. Ya. Sekarang, apa yang sedang berlaku di negeri sembilan ialah perubahan sedang bergerak sekarang. Saya turun negeri sembilan beberapa tempat, saya menyaksikan bagaimana insya Allah pada 12 bulan nanti Perikatan Nasional akan dinobatkan kemenangan kita negeri sembilan insya Allah sebab itu bagi kita kematangan dalam berpolitik rakyat Malaysia. Kita harus puji bukan untuk mengangkat diri tapi kematangan dalam berpolitik. Tukar perdana menteri tak ada masalah. Negara tak huru-hara. Tak ada persaingan kaum. Tak ada kecoh. Tak ada pertumpahan darah. Bukan sekali dua kali tukar perdana menteri departmen Mahathir tukar kepada tasrim mohidin yasin tukar Ismail sabri tak ada masalah banding bapa negara jiran kita ya yeah. kita matang dalam buat keputusan politik walaupun kita ada pelbagai kaum tetapi kita tidak kecoh kenapa kerana politik ini ialah kematangan dalam buat keputusan bagi menentukan masa depan negara ya yeah. Dalam Quran Allah Taala sebut kutiba alaikumul kitalu wahwa kurhul lakum wa asa antuhibbu syai'an wahwa syarrul lakum wa asa antakrahu syai'an wahwa wa asa antakrahu syai'an wahwa khairul lakum wa asa antuhibbu syai'an wahwa syarrul lakum wallahu ya'lamu antum la ta'lamun Allah Taala suruh kamu berjuang kamu tak suka kata Allah tetapi ada benda yang kamu tak suka kadang-kadang baik bagi kamu apa yang kamu suka kadang-kadang tak baik bagi kamu Allah tahu kamu tak tahu. Ya. Yeah. Rakyat meletak harapan tapi tengok apa yang sedang berlaku hari ini. Sebab tu kita yakin pilihan raya pada kali ini ialah pilihan raya yang rakyat diberi peluang. Negeri Sembilan, tuan-tuan sekalian diberi peluang. Kita menganggap baru ni kemenangan yang tertangguh saja. Insya Allah kita akan sempurnakan pada 12 bulan nanti insya Allah. Tetap sekalian Apa yang disebut Dalam beberapa kenyataan-kenyataan Serangan-serangan Pemimpin khususnya kepada Perikatan Nasional ya. Yeah. Walaupun tak menasabah Semalam lagi diulang sekali lagi Walaupun dalam kenyataannya Jelas bahawa Tuduhan fitnah Yang dilemparkan kepada Perikatan Nasional Kononnya, Perikatan Nasional dapat dana daripada tokoh-tokoh judi. Walaupun tak logik, tak menasabah. Pas menjadi parti yang utama memerintah, kita menutup peringin perjudian. Di Kelantan, di Terengganu, di Kedah, di Perlis. Takkan kita tutup peringin judi, tokoh judi bagi duit kita. Sama dulu pas difitnah, dapat dana 90 juta daripada UMNO. Kita lawan amno, amno bagi duit pada kita. Memang tak logik. Tapi fitnah. Fitnah ini benda diulang, diulang, diulang. Hingga akhirnya rakyat percaya. Walaupun tak menasabah, walaupun tak logik. Oh, hari ini keluar berita. Kononnya, kita dapat dana daripada syarikat-syarikat judi. Kenapa? Kerana banyak sangat bendera-bendera Perikatan Nasional di Kelantan Terengganu penuh bendera PAS. Tuan-tuan sekalian, mungkin sebahagian tuan-tuan tak kenal PAS. Ya. Yeah. Ini rakan-rakan kita di SPP, dia lebih lebih kenal PAS. Ya. Yeah. Sebahagian kita tak kenal. Tuan-tuan tahu dah ahli PAS ni, setiap kali bertanding pilihan raya, deposit pilihan raya deposit poster calon bayar sendiri kita wujud tabung buluh lepas pilihan umum setiap ahli pas wajib ada tabung pilihan raya di rumah dia bendera-bendera dipasang dah pilihan umum dulu kita simpan balik basuh tuan-tuan basuh gosok cetak sendiri Ya. Simpan semua bendera itu. Ya. Mari pilihan raya, kita guna semula. Bendera lama. Sebahagian pimpinan kita bila bertanding. Jual tanah, tuan-tuan. Di Pahang dulu ada seorang pemimpin, YDP yang dipertua pah kawasan Lipis. Almarhum Ustaz Kasim. Lima kali pilihan raya, lima bidang tanah dia jual. Setiap kali pilihan raya, terpaksa jual tanah untuk bayar deposit pilihan raya. Tahun 99, saya masa tu jadi pesuruh jaya pas di Pahang. Almarhum Ustaz Fadil, minta saya bertemu dengan Ustaz Kasim, beritahu dia akan dijadikan calon dalam pilihan umum. Kesepuluh. Saya jumpa Ustaz Kasim. Saya kata Ustaz, Parti buat keputusan, presiden buat keputusan, ustaz kena jadi calon. Dia kata, Masya Allah. Beritahu Ustaz Fadil, saya hanya ada sebidang tanah lagi tapak rumah saja. Saya hanya ada tapak rumah saja. Tapi kalau parti buat keputusan saya kena bertanding, saya terpaksa jual tapak rumah saya. Saya jumpa Ustaz Fadil semula, saya beritahu Ustaz. Ustaz Kasim beritahu dia hanya ada setapak rumah saja. Tapi kalau parti arahkan, dia bertanding, dia terpaksa jual tapak rumah dia. Ini tuan, tuan Sebab tu pilihan raya kita, Allah tanggungjawab amanah. Jawatan bukan benda nak direbut. Tapi tak boleh biarkan kerosakan dengan lahir pemimpin yang tidak bertanggungjawab. Resiko besar jadi pemangkang tuan-tuan, bukan mudah. Ya. Yeah. Bila Tan Sri Anwar Musa jadi ahli PAS. Tuan-tuan, tokoh-tokoh besar ni jadi ahli PAS kalau dia tak tak yakin masa depan ada kes tak berani masuk PAS tuan-tuan. Bukan mudah, berapa ramai cikgu-cikgu kena tukar kenaikan pangkat diskat berbagai tekanan dibuat bukan mudah bersama pemangkang bukan baru sejak dulu lagi hari ini setelah kita berjaya membina keyakinan masyarakat kita bergabung pas sejak mula ditubuhkan Sabah 51 15 kali pilihan raya hanya dua kali saja pah bertanding sendiri yang lain semua kita dalam gabungan-gabungan sebab kita tahu tak boleh dan sebuah sebuah parti politik tak boleh hanya melihat kaum dia saja macam mana sikap kaum lain di Malaysia sebab itu bagi kita kita perlu ada muafakat politik ini yang kita bina kita jumpa dengan amno kita jumpa rakan kita bersatu mari kita bina bersama kita bina kekuatan semula tapi ada hikmah yang besar kita penuh yakin bila kita mesyuarat hampir 3 jam nak buat keputusan Menghadapi pihak umum yang bau-bau ini Bau pertama kita tidak akan tinggal rakan muafakat politik Sebab sepanjang PAS Berada dengan rakan-rakan politik Kita tak pernah khianat pada mana-mana rakan politik kita Ini pengalaman PAS Kita tidak akan khianat kepada mana-mana rakan politik kita Hatta bersama UMNO Naik turun 3 tahun untuk yakinkan bahawa kita kena bersama PAS UMNO bersatu saya tahu ahli-ahli UMNO di kampung di bawah-bawah mereka mendukung hasrat muafakat nasional menangis di PWTC bila mana kita duduk bersama ini kehendak rakyat tapi apa yang berlaku rupanya ada agenda antara cikgu dengan muridnya Sanggup pecat toko-toko besar dalam amno. Apa dosa Tan Anwar Musa? Apa dosa Noh Omar? Apa dosa Saidan Kasim di Perlis? Ya, KJ. Ada yang dipecat, ada yang digantung. Apa kesalahan mereka? Kesalahan mereka kerana semata-mata nak tengok umat ini bersatu. Kesalahan mereka nak tengok umat ini berpadu itu saja. Dia lebih rela Padahal pada waktu itu Yang jadi Perdana Menteri Daripada UMNO Ismail Sabri Ya yeah. Sri Muhyiddin Sanggup letak jawatan Kekalkan kabinet Walaupun Mengangkat daripada UMNO UMNO yang pecat dia dulu Tapi itu terus sekalian Demi masa depan negara Kestabilan negara Dan mereka ini Dipecat Digantung Ya yeah. Sebab itu bagi kita, kita sebenarnya tak ada pilihan. Ya. Yeah. Kita hanya ada 12 hari bulan, kita berpakat bersama-sama memastikan bahawa Perikatan Nasional menerajui semula Negeri Sembilan, insya Allah. Kita boleh buat. Saya menyeru rakan-rakan daripada UMNO. Sebahagian saya jumpa mereka ni. Walaupun sebahagian pimpinan bawa hala tuju yang berbeza dengan kerana dengan dengan, dengan Perdana yang ke-10 ini. Tapi sebahagian besar di kalangan ahli AMNO yang melihat umat ini bersatu, jangan total menjadi alat, minta maaf untuk menggunakan istilah tersebut. AMNO jangan jangan jadi alat dengan Negeri 9 bagi memperkukuhkan DAP dengan Negeri 9. Ya. Yeah. AMNO jangan jadi alat kepada DAP Negeri Sembilan bukan memperkasakan barisan nasional tapi memperkukuhkan agenda pakatan harapan di Negeri Sembilan Dan ini yang berlaku di Selangor, dan ini juga berlaku di Pulau Pinang. Sepatutnya bila kita rana rakam barisan nasional, gabungannya ada MIC, ada MCA. Tapi rakan gabungan tidak dipertahan hingga tak ada kursi bertanding. Ya. Di Selangor tak ada berkursi. MCA buat keputusan, kami akan kempen untuk UMNO. Pasal apa? Tak ada kursi. Sepatutnya, sebagai rakan komponen, kita pertahankan hak rakan komponen kita. Alhamdulillah kami dalam Perikatan Nasional kita ada gabungan parti daripada gerakan ya. Yeah. Dewan Himpunan Penuh Kompas kita ada ahli bersekutu daripada parti bersatu semua kita peruntukkan kursi sebab kita lihat kita menang bersama kita naik bersama kita perkukuhkan bersama bukan macam endau dalam beluka melepaskan pucuk masing-masing tapi kita bersama. Insya-Allah negara ini perlu diroh oleh orang yang jujur yang amanah yang tidak rasuah bukannya bercakap tak rasuah. Ya. Ni hebat bercakap menentang rasuah, menentang sebelah dia siapa? Ya. Berapa kes ada? 47 kes. Kita menentang rasuah habis-habisan. Tengok sebelah sikit. Tengok siapa rakan kamu dalam muafakat tersebut. Ya. Yeah. Jangan kita ibarat ayam berkokok sedangkan ekornya bergelombang najis. Ya. Yeah. Sebab rakyat menilai macam disebut oleh Tan Sri Anwar. Hari ini bukan benda yang pelik. Rakyat keluar balik semua. Bagi kita apa do ugut? Ya. Yeah. Berbagai-bagai sekanan Sakau sana, sakau sini Kalau ada bukti dakwa yeah. Bukan hanya bercakap Tuan-tuan tengok bagaimana serangan pada Sanusi Menteri Besar Kedah ya. Semua serang dia Nak lawan PFPN ni Tuan-tuan pada Sanusi seorang je yeah. Habis serang dia Yang tak betul difitnah macam-macam Konyol dia pula mencuri Rias di di Kedah. La ya, ilahi. Ya. Dan saya dipahamkan sampai akan fai ya atas fitnah tersebut. Sebab itu bagi kita insya-Allah kita perlu percaya dan yakin negeri Sembilan juga akan bersama-sama perubahan sebagaimana negeri-negeri lain. Kalau Kelantan, Terengganu, Kedah, insya-Allah Selangor, insya-Allah negeri Sembilan akan terus buat perubahan bersama-sama dengan Pulau Pinang dalam Paya pada 12 bulan nanti. Boleh tak? Untuk itu tiga perkara. Pertama, pastikan bahawa peratus keluar mengundi dapat kita tingkatkan. Ya, pastikan anak-anak kita balik mengundi. Ya. Keluarlah. Yang kedua, biar kita ada saham dalam perubahan ni. Perubahan bukan untuk pimpinan, perubahan untuk masa depan negeri kita, masa depan negara kita. Biar kita ada saham dalam perubahan. Apa yang tuan-tuan boleh bantu? Apa yang tuan-tuan boleh buat? Buatlah sekalipun sekadar untuk share maklumat ceramah kita, program kita share lah supaya kita ada saham dalam perubahan yang kita sedang melakukan ya? Okay. pastikan anak-anak kita turut sama balik mengundi dan pastikan undi mereka kepada Perikatan Nasional akhir sekali tidak lain tidak, tidak bukan ialah jangan putus hubungan dengan Allah Subhanahu SWT kita hanya berusaha kita tak mungkin boleh mengubah hati manusia kalau Allah tidak ubah hati manusia Yeah. maka jangan jaga-jaga hubungan dengan Allah Ta'ala, mohon usaha kita usaha, ikhtiar kita ikhtiar, doa dan tawakal sentiasa kita mohon pada Allah Ta'ala agar Allah permudahkan urusan kita oleh kerana malam ni kita ada majlis pelancaran jentera pilihan raya perlukan sedikit masa saya fikir sekadar itu dulu ucapan saya pada malam ni terima kasih di atas kehadiran semua siru'ala berkatillah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera